Hello, hello, hello. Salam kacak semua. Apa khabar geng-geng kacak? Diharap semua siap-siap belaka. Alright, hari ini kita nak share satu resepi yang dimasak masa bulan Ramadan. Sepanjang bulan Ramadan, resepi ni lah yang paling menggugat keimanan masa kita masak dia. Memang rasa teringin sangat nak makan, tapi kita tunggu juga sampai waktu berbuka puasa. Inilah menunya, iaitu masak lemak cili api ayam salai. Memang sedap. Jadi jom kita tengok macam mana cara kita masak daging salai ni atau ayam salai ni, cara original Iskandar Puteri. Okey, bahan-bahannya punya hidup, cili padi, bawang kecil dan serai. Serai ni kalau tak masuk sekali untuk di blend tak apa, kita titik, kita masukkan dia nanti. Kita guna santan. Ha, ni memang kita pergi pasar sebab nak dapatkan santan fresh. Okey, ini dia hero dalam menu hari ni, iaitu ayam salai. Ayam salai ni kita salai sendiri tau. Maybe next time kita akan share macam mana kita salai. Kita juga perlu daun kunyit, kita perlu asam keping dan juga garam. Okey, bahan-bahan yang tadi tu kita akan blend. Blend sampai dia jadi paste. Kalau original Nogori, dia orang guna cili padi dengan kunyit hidup je. Tapi untuk resipi ni, kita letak sikit bawang kecil sebab nak bagi dia tak begitu pedas dan manis-manis sikit. Bulan puasa kan, takut perut pedih. Haa, ni dia bila lepas kita blend. Kuning dia, memang kuning kunyit ni memang power. Okey, kita akan start masak. Kita tak tumis pakai minyak, tapi kita akan masukkan paste nanti dalam kuali terus tanpa minyak. Ha, ni cara orang Negeri Sembilan lah. Katanya tumis tanpa minyak ni cuma nak bagi dia kering sikit dan matikan cili dia tu. Tak tahulah cili dia mati macam mana pula, tapi kita ikut je lah kan. Ha, kita akan bagi dia kering sikit. Sambil-sambil tu jangan lupa kacau, takut nanti kang tiba-tiba dah gelap je pula. Hari tak mendung, hari tak hujan, paste kita ni jadi gelap. Terbakarlah tu maknanya kan. Okey, bila dah agak-agak kering, kita akan masukkan ayam salai. Peh, ayam salai ni walaupun jauh daripada mulut dan hidung, dia punya bau smoky tu memang menusuk kalbu. Sedap betul. Ayam salai ni kita akan gaul dengan paste tadi. Tambahkan sikit air daripada blender tu juga supaya senang nanti bila kita nak gaul kan. Api dia pula jangan besar sangat, biar sederhana je. Kemudian kita akan masukkan santan. Santan ni boleh cairkan dulu, kemudian kita masuk. Ini betul supaya tak pecah minyak. Tapi kalau kita dah letak air balance blender tadi, kalau kita tak nak cairkan pun tak apa. Tapi kena masuk sikit-sikit dan kena gaul selalu. Itu pun betul supaya minyak tu tak sempat pecah. Ha, yang ni pula daun kunyit. Daun kunyit ni kita kena masukkan, cari-carikan dulu. Daun kunyit ni akan bagi flavor atau bau atau haruman yang segar dan sedap pada masakan kita ni nanti. Okey, hari ni kita nak buat kuah dia banyak sebab nak bagi 4 rumah. Jadi kita masukkan air sikit. Kemudian kita akan masukkan juga nanti balance santan tu. Jangan lupa masukkan asam keping. Asam keping bukan limau keping. Dan seperti dijanjikan, kita masuk santan tu dan kita kacau. Masuk santan, kacau, masuk santan, kacau, masuk santan, kacau. Kacau, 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 kacau sampai habis. Okey, kita boleh nampak dah warna kuah lemak dia memang menggoda jiwa. Tu belum cerita bau salai dia lagi. Memang apa. Jangan lupa kita masukkan garam dan juga perisa secukup rasa.
Okey, selain daripada ayam salai, kita boleh juga gunakan itik salai ataupun daging salai. Kemudian kita renehkan dia sampai dia masak dan menggelegak macam ni. Memang. Saya nak. Okeylah, itu saja untuk hari ini. Terima kasih semua. You know you all semua kacak. Okey, sampai jumpa lagi. Bye.